Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Nazri bin Muhammad Aris, Ketua Pengarah Jabatan Amal Malaysia. Jabatan Amal Malaysia adalah sebuah unit di bawah Dewan Pemuda PAS Malaysia yang ditubuhkan lebih daripada 25 tahun yang lepas. Ia berfungsi sebagai sebuah unit kepanduan yang membantu masyarakat dalam kerja-kerja kebajikan dan juga sosial. Kini, Jabatan Amal Malaysia yang dahulunya dikenali sebagai Unit Amal Malaysia semasa awal penubuhannya mempunyai berbagai-bagai fungsi, bukan sahaja sebagai sebuah unit kepanduan dan juga kebajikan. Kini ia telah merangkaui pelbagai batasan jadi sebuah unit penyelamat. Kami mempunyai unit medik ataupun perubatan, juga unit kejuruteraan, unit marin yang juga merupakan unit penyelamat di air, di permukaan air sama di laut ataupun di sungai ataupun di tasik, mempunyai unit semboyan dan berbagai-bagai unit lagi bagi melancarkan gerak kerja dalam misi-misi dan operasi setiap kali kami turun ke lapangan. Fungsi-fungsi Jabatan Amal Malaysia kini juga dikembangkan sebagai sebuah unit yang membantu agensi-agensi kerajaan seperti Jabatan Bomba dalam kerja-kerja ataupun membantu mencegah kebakaran atau memadam kebakaran. Anggota-anggota kami juga dipanggil untuk bersama-sama dalam membantu agensi-agensi kerajaan seperti polis dan juga pertahanan awam, malahan bomba dalam operasi menyelamat ataupun mencari mangsa yang lemas di laut ataupun di sungai atau di mana saja. Inilah antara fungsi-fungsi Jabatan Amal yang telah kami kembangkan daripada dahulu sebuah unit kepanduan yang tidak diiktiraf. Kami kini telah diiktiraf oleh agensi-agensi kerajaan maupun bukan kerajaan. Jabatan Amal Malaysia kini mempunyai beberapa buah unit ambulans yang digunakan dalam kerja-kerja kebajikan. Ia juga kami gunakan dalam program-program yang besar untuk merawat mangsa-mangsa yang mungkin kesakitan semasa dalam program yang besar. Selain daripada itu, ambulans ini juga kami gunakan di dalam waktu lain untuk memindahkan mangsa-mangsa daripada hospital ke hospital dan juga untuk membantu mangsa daripada rumah ke hospital. Ini adalah antara fungsi-fungsi yang telah kami capai dalam masa lebih daripada 3 tahun ini, kebelakangan ini, yang mana kami telah menambah baik daripada segi latihan. Latihan merupakan asas yang paling utama yang kami tekankan, kerana tanpa latihan, kami tidak mampu menghasilkan anggota-anggota yang berkaliber, yang diiktiraf. Kini SOP menyelamat kami, operasi kami adalah sama seperti mana agensi-agensi penyelamat dan agensi-agensi kerajaan yang membolehkan kami diiktiraf oleh agensi-agensi kerajaan yang lain dalam misi-misi dan operasi menyelamat. Inilah antara penekanan awal yang telah kami tekankan, iaitu latihan kepada anggota supaya mereka memahami tugas dan juga fungsi anggota-anggota penyelamat. Kini dengan ilmu dan juga kepakaran yang mereka memiliki, mereka mampu untuk bersama-sama dengan agensi seperti bomba, polis dan juga anggota-anggota tentera dan juga jabatan penyelamat, anggota pertahanan awam dalam operasi-operasi menyelamat sama ada di darat maupun di air, permukaan air. Jadi inilah antara
kejayaan yang telah dicapai oleh Jabatan Amal Malaysia. Selain daripada itu, bila berlaku bencana-bencana yang besar dalam skala yang besar seperti banjir, kami juga menyediakan pusat-pusat pemindahan ataupun pusat penempatan sementara bagi mangsa-mangsa banjir. Ianya dikendalikan oleh semua anggota-anggota amal yang mempunyai latar belakang ataupun ilmu untuk mengendalikan mangsa-mangsa bencana, kerana antara mangsa-mangsa yang menghadapi bencana ini, mereka menghadapi trauma bila berhadapan dengan bencana yang besar seperti banjir yang besar yang berlaku di Kelantan beberapa tahun dahulu. Jadi anggota-anggota amal telah diberi latihan agar dapat memberikan rawatan kepada mereka secara fizikal dan juga secara mental agar mereka dapat pulih secara sepenuhnya setelah mereka berhadapan dengan bencana yang besar. Jadi dalam masa-masa yang akan datang, kami juga telah bersiap sedia untuk melatih anggota-anggota kami untuk berfungsi ataupun beroperasi di kawasan-kawasan yang lebih rumit. Sebagai contoh, walaupun Malaysia tidak pernah berhadapan dengan bencana gempa bumi, tetapi kami telah bersiap sedia untuk melatih anggota-anggota kami bersama dengan agensi-agensi penyelamat lain untuk menghadapi situasi menyelamat dalam bencana gempa bumi. Ini adalah sebahagian daripada langkah kami atau proaktif untuk berhadapan dengan bencana-bencana yang tidak pernah kita lalui. Dengan adanya ilmu-ilmu ini, kita harap anggota-anggota Jabatan Amal Malaysia sekiranya tidak dapat berbakti atau berkhidmat di Malaysia, akan dapat kita hantar ke kawasan-kawasan yang dilanda bencana seperti gempa bumi ataupun tsunami. Jadi ini adalah antara langkah-langkah yang kita ambil untuk menjadikan anggota kita lebih bersiap sedia. Walaupun Malaysia terletak di luar lingkaran api Pasifik, tapi kami tetap mengambil langkah berjaga-jaga kerana kini dengan sistem ekologi yang telah berubah dengan banyak, kita tidak boleh memandang rendah akan risiko-risiko bencana seperti tsunami maupun gempa bumi. Jadi itulah antara yang telah kita ambil. Selain daripada itu, kami juga mengorak langkah dengan melatih anggota-anggota Jabatan Amal Malaysia untuk diterbangkan ataupun dihantar ke kawasan-kawasan bencana melalui udara. Maka dengan itu, kami telah merangka latihan untuk anggota-anggota kami di bawah unit udara Jabatan Amal Malaysia. Tujuan diadakan ataupun diwujudkan pada masa akan datang, unit udara adalah supaya kita dapat menghantar bantuan dan juga pasukan penyelamat kita ke kawasan-kawasan yang tidak boleh dicapai oleh kenderaan darat maupun kenderaan permukaan air. Hanya boleh dicapai oleh pengangkutan udara. Maka dengan itu, bagi sekiranya kita terpaksa melakukan penurunan anggota daripada pesawat, kapal terbang dan juga helikopter, maka kita harus juga melatih anggota-anggota kita supaya berupaya untuk terjun daripada ketinggian sama ada kapal terbang maupun helikopter ke kawasan-kawasan bencana. Adapun Jabatan Amal Malaysia bukanlah sebuah unit pasukan keselamatan. Kini ia lebih kepada sebuah unit menyelamat ataupun fungsinya lebih kepada berkebajikan. Selain daripada menyelamat, kami juga memberikan rawatan. Setelah kami menyelamatkan mangsa, kami memberikan penempatan kepada mereka. Kami merawat mereka. Kami membina semula mereka, penempatan mereka, rumah-rumah yang telah hancur, telah musnah oleh bencana. Kemudian kami akan berkunjung juga untuk memberikan mereka bantuan hidup yang baru dengan memberi bantuan pakaian, perkakasan rumah, peralatan rumah dan juga lain-lain.
dan kami tidak akan membiarkan mangsa begitu saja setelah kami bantu mereka, setelah kami menyelamatkan mereka, tetapi kami juga akan membantu mereka daripada masa ke semasa dengan membuat kunjungan yang berkala. Kami akan kunjung mereka, memastikan kehidupan mereka telah kembali seperti asal ataupun lebih baik. Ini adalah misi dan objektif Jabatan Amal Malaysia. Selain daripada kita menyelamat, membantu, kebajikan tidak dilupakan untuk selama-lamanya. Bukan sahaja setakat pada permulaan, tapi berterusan. Inilah misi dan objektif kita. Di dalam menghadapi cabaran sebagai sebuah kerajaan yang menanti, Jabatan Amal Malaysia di bawah Dewan Pemuda PAS Malaysia dan di bawah Parti Islam Malaysia, saya melihat keselamatan bagi rakyat Malaysia juga harus diambil kira. Walaupun Jabatan Amal Malaysia tidak berfungsi sebagai sebuah unit keselamatan, tetapi amat-amat prihatin dengan apa yang berlaku di Malaysia buat masa ini. Keselamatan rakyat Malaysia seperti yang dijaminkan oleh Islam, jika Islam dapat memerintah Malaysia ini, maka ianya akan dipastikan oleh kami juga, Jabatan Amal Malaysia, agar terlaksana. Kini kita berhadapan dengan situasi di mana rakyat Malaysia di dalam ketakutan. Kalau kita lihat, kini kita bukan memenjarakan penjahat-penjahat ataupun penjenayah. Sebaliknya penjenayah ataupun penjahat-penjahat, mereka yang berada di luar sana memenjarakan pula kita di rumah-rumah kita, di dalam kenderaan kita, menyebabkan kita sentiasa dalam ketakutan. Di bawah wawasan induk negara sejahtera, kita akan kembalikan semula keyakinan rakyat kepada agensi-agensi keselamatan. Contohnya, kini rakyat kurang yakin dengan polis diraja Malaysia, walaupun pasukan polis diraja Malaysia kita adalah antara pasukan keselamatan yang terbaik di dalam dunia. Mereka mendapat latihan bukan sahaja daripada satu agensi, malah berbagai-bagai agensi keselamatan yang terbaik di dunia. Namun, dengan setiap peralatan dan juga latihan yang mereka ada, keyakinan rakyat terhadap agensi-agensi keselamatan negara masih berada di dalam tahap yang paling rendah. Ini adalah kerana jenayah semakin meningkat, dan ini juga berpunca daripada sosioekonomi yang semakin meruncing. Ekonomi Malaysia yang semakin merudum menyebabkan rakyat yang terpaksa mencari jalan untuk mencari nafkah dengan melakukan jenayah. Walau bagaimanapun, kita memandang tidak ada alasan untuk melakukan jenayah semata-mata untuk menyara hidup. Dengan adanya nanti kerajaan yang terbentuk di bawah Parti Islam Malaysia PAS, kita akan memastikan keselamatan menjadi tunjang utama bagi rakyat Malaysia, di mana faktor keselamatan akan diambil kira supaya rakyat tidak berada dalam ketakutan yang menyebabkan kita sentiasa 24 jam merasa takut untuk bergerak ke mana-mana sahaja. Rumah kita bagaikan penjara, harta benda kita sentiasa tidak terjamin. Rakyat Malaysia membelanjakan berjuta-juta ringgit untuk menjamin keselamatan diri mereka dan juga harta benda dan keluarga mereka. Seolah-olah tidak wujud pasukan keselamatan. Ini adalah satu gejala yang tidak sihat sebenarnya. Sedangkan kerajaan membelanjakan berbilion-bilion ringgit setiap tahun dalam belanjawan negara untuk mengadakan sebuah pasukan keselamatan yang berkaliber dan berwibawa. Namun, ianya tetap tidak menurunkan kadar indeks jenayah, semakin meningkat pula jenayah di negara ini. Berbagai-bagai faktor harus diambil kira, termasuklah faktor campur tangan kuasa-kuasa politik di dalam pentadbiran polis diraja Malaysia dan agensi-agensi keselamatan. Ini haruslah diubah, di mana agensi-agensi keselamatan tidak boleh dicampur tangan oleh kuasa-kuasa politik. Mereka haruslah bersifat profesional dan juga bebas daripada tangan-tangan dan kuasa-kuasa politik.
dalam menentukan arah dan tujuan mereka. Selain daripada itu, keselamatan negara juga haruslah diambil kira di mana ancaman dari luar tidak boleh dipandang ringan. Kini ada terdapat segolongan rakyat Malaysia yang seolah-olah mahu menjemput kuasa asing untuk campur tangan di dalam urusan negara ini. Walaupun kita menghadapi masalah dalaman antara parti memerintah dan juga pihak-pihak parti yang lain, kita tidak boleh sewenang-wenangnya menjemput kuasa-kuasa asing untuk masuk ke dalam negara ini kerana mereka ini merupakan satu ancaman keselamatan kepada negara dan juga rakyat Malaysia. Kita sudah lupa barangkali bagaimana tanah Melayu ini pernah tergadai dan dijajah oleh kuasa-kuasa barat pada suatu masa dahulu, berpunca daripada pergaduhan ataupun perbalahan di dalam negara, lalu menjemput kuasa-kuasa asing sebagai kuasa untuk memenangkan mereka-mereka yang berbalah ini. Akhirnya, pihak yang berbalah tidak mendapat sebarang keuntungan, sebaliknya negara kita telah terjajah selama ratusan tahun. Inilah yang telah berlaku. Maka dengan itu kita tidak akan membenarkan kuasa-kuasa asing yang akan datang ke negara ini dalam konteks atas alasan untuk menyelamatkan negara ini. Padahalnya mereka adalah kuasa-kuasa asing yang mahu menjajah. Inilah ancaman keselamatan luaran yang harus kita ambil kira, kerana jika kita benarkan atau kita merasa amat selesa dengan campur tangan kuasa asing dalam hal ehwal negara ini, kita juga mendedahkan keselamatan negara kepada ancaman penaklukan pada alaf yang baru ini. Inilah antara keselamatan dalaman dan luar negara yang harus kita ambil kira, dan sekiranya diberi kepercayaan oleh rakyat untuk Parti Islam Malaysia PAS memerintah, insya-Allah kita akan pastikan keselamatan dalaman dan ancaman daripada luar tidak akan tergugat. Dengan kuasa Allah Subhanahu Wa Taala, kita akan memastikan tidak ada lagi rakyat yang harus rasa khawatir untuk bergerak daripada semenanjung, dalam semenanjung Malaysia, dari utara sehingga ke selatan, daripada timur ke barat. Ini adalah apa yang telah dijanjikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bila mana kita melaksanakan hukum Allah, insya-Allah tidak akan ada mereka yang berani melanggar undang-undang maupun hukum yang telah ditetapkan. Sekian, terima kasih kepada semua yang sudi menonton. Saya harap sokongan daripada tuan-tuan kepada Parti Islam Malaysia untuk menjamin, untuk memberikan mandat dan kuasa kepada Parti Islam Malaysia memerintah negara ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.